What's up guys, mata ke channel Mama Brother. Pew. Okey, dalam video kita kali ini, Ikra nak set up studio baru Ikra. Okey, hari ni barang yang Ikra nantikan selama ni dah sampai. Ikra beli lampu lighting softbox. So, jom kita unboxing dulu lampu ni. Packaging ni kami order daripada China. So, malambat kan nak sampai. Nak dekat sebulan ke? Ya, order akhir bulan 12 hari tu. Sekarang dah pertengah bulan 1 baru sampai. Kotak dia agak basah. Yo, tulisan China, Mac. Oh, hell no! Marah gila kotak dia. Tapi tak apa. Harap dalam dia okey lah. Wah. Ush. Ah, tak kaki dah. Okey, dalam kotak tadi kita dapat 3 barang. Yang ni ada kaki dah. Yang ni membit lampu dia. Yang ni lampu ni mahal ke? Ya, badan dia sama aje macam lampu lain. Cuma kepala je besar sikit. Okey, ni kaki dah. Oi, dia buka macam payung eh. Oi, tapi tapak dia besar ke? Boleh panjang gitu. Tapi bawah dia ni. Bawah dia tu macam senang jatuh pula tengok. Oh, yang ni softbox dia. Ada plug, kain untuk tutup. Besar eh. Jom kita set up dulu. Nanti baik dalam dah. Saya tempat letak mentor. Terang guys lampu kita. Auto belakang je gelap oh. Okey, lampu kena 40 darjah daripada muka kita. Ha sini. Wah, style. Macam nak buat drama cerita seram oh. Ikra dari satu lighting, lighting kecil sikit. Patutkan belah sini ah. So, nanti dia akan nampak lagi style sebab yang ni nampak shadow. Okey, sekarang kita nak set up bilik pula. 6.5 hours later. Okey guys, akhirnya studio idaman Khada siap. Okey, studio ni mungkin nampak biasa sebab Ikra bukan boleh kerana nak buat yang paling simple sebab ini bukan studio tetap ah. Sebab Ikra hanya duduk kat Terengganu ni dalam berapa lama lagi. Okey, untuk studio yang simple, apa equipment yang penting untuk kita ada? First sekali, video lighting. Untuk video lighting dia ada beberapa jenis. Antara yang hampa boleh dapatkan yang budget, dia bernama ring light. Nombor 2 yang Ikra pakai ni softbox. Ikra lebih rekomenkan yang jenis softbox ni sebab dia light dia lebih terang. Ha, tu special dah. Harga pun lebih kurang lah. Tapi softbox ni lebih lagi mahal sikit lah. Sebab ring light ada yang kecil, ada yang besar. Kalau besar tu mahal. Yang softbox ni Ikra beli dekat Lazada. Antara paling murah sekali, dia harga dia lah RM90. Sebab selalunya softbox mahal-mahal tau. Tapi yang ni memang simple punya. Dia tak boleh adjust dalam gelap. Dia just macam ni je lighting lah. Okay, yang penting sekali kalau beli lighting kena 40 darjah daripada wajah kita. Lighting sebelah ni. Sebelah ni cermin. Sepatutnya dia kena ada 2 lighting tau. Okey, untuk equipment yang kedua, apa boleh dapatkan? Microphone. Sebab untuk video ni, yang penting ialah visual dengan audio. Audio pun penting. Baru orang nak tengok video kita. Okey, yang microphone yang tengah pakai ni merupakan jenama Boya BYM1. Apa boleh tengok dekat description di bawah. Okey, yang ketiga, item yang paling penting untuk studio ni ialah kamera ataupun smartphone je. Apa tak perlu beli kamera mahal sebab smartphone pun dah memadai. Macam Ikra pakai ni jenama Huawei. Dulu Ikra start buat video dengan smartphone ya. Lepas tu Ikra ada upgrade kepada kamera mirrorless. Sebenarnya Ikra dulu tersilap percaturan, Ikra beli kamera dulu daripada laptop. Okay, bila Ikra beli kamera dulu daripada laptop, Ikra nak edit tu payah sikit sebab file kamera ni apa tahu lah berat sikit kan. Bila kita cucuk kat laptop tu, dia lambat gila laptop. Secara automatik, bila kita upgrade kamera, kita kena upgrade laptop tau. So, Ikra sarankan sekiranya hampa yang nak jimat untuk setup studio yang simple, hampa jangan beli kamera lagi sebab apa first kena upgrade lighting and then audio. Untuk kamera tu letak tepi dulu sebab Ikra si telah percaturan dulu. Okay, yang keempat, yang penting ialah tempat untuk kita edit. Tempat yang kita edit ni penting juga sebab dia bergantung video jenis apa yang kita nak buat. Kalau video yang potong-potong simple, kita boleh edit pakai phone je tau. Kita tak perlu edit pakai laptop mahal-mahal ataupun PC yang mahal-mahal sebab dekat smartphone kita dah boleh edit video yang simple. Macam untuk smartphone Android, apa boleh menggunakan application KineMaster. Untuk pengguna iOS pula, apa boleh edit dekat iMovie. iMovie tu padu baik. Ikra pernah try edit dekat situ sekali. Memang syah. Dia simple dan mudah digunakan. Tapi kalau hampa nak edit yang power-power sikit, terpaksa hampa edit dekat PC kan. Sebab PC tu dia lebih detail. Efek-efek pun dia lebih banyak dan lebih professional lah. Okey, untuk studio Ikra ni Ikra rasa mesti bunyi dia bergema sebab bilik ni agak kosong. Dan belakang ni background ni Ikra guna lensi biasa je. Lensi yang ada dekat rumah sewa ni. Sebenarnya hari tu Ikra nak buat video pasal setup bilik ni. Tapi sebab keadaan tak mengizinkan, bilik ni ada 2 katil dulu. Single dengan single. Lepas tu kami angkat dia pergi keluar. So bilik ni jadi katil single je.
Lepas tu kena ada ruang lah untuk buat video. Jadilah studio kecil ni. By the way, sekarang ni hampa ada idea untuk next video Ikram. Hampa boleh tulis dekat ruang komen di bawah, okay? Kalau hampa nak dapatkan lighting yang macam Ikram ni, yang surfboard ni, dengan microphone Boya BYM1, hampa boleh tengok dekat description di bawah. Ikram letak link dekat situ. InsyaAllah Ikram akan cari harga yang paling murah hampa boleh dapatkan kat Lazada ataupun Shopee. Hampa tak pasti akan letak link apa nanti kat bawah tu. Okay, sampai tu saja untuk video kita kali ni. So, sekiranya anda suka dengan video kali ni, jangan lupa tekan like dan subscribe ke channel Hamar Brotherhood, dan jangan lupa komen banyak-banyak. InsyaAllah setiap komen yang baik akan balas satu persatu. Okay, sampai saja. Bye. Pew pew. Ui, bergema, mate. Hello. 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 Hello.